Cengkulur. Loh. Loh. Nah, boleh? Di mesem, Pak? Hah? Keluar ini terus. Di Pak Bos. Batu nggak pula tahu ini mengenai tayangan. Kita apa tuh? Hah? Di mana batu? Dia kena supaya orang lagi nak. Kini dia kena lagi ke Prabana. Boleh, Pak? Iya, boleh, Pak. Boleh. Basona, Basona. Iya, Pak. Ya kalau belum gak kayak permu gawas. Sama sih lah. Gitu kok. Darapun. Ado pa. Sige, sumasik lug lug Daniel, kuwaril. Lug Daniel. Uli na taro nung wazon. Buwa, hindi na buwa. Ha? Ano ba ito? Ha? Ha? Ano ba ito?